Ini adalah website untuk korang yang sedang mencari video meme green screen dan juga sound effect viral yang ramai orang tengah pakai sekarang ni. Satu ni ilmu, Mes dia dapat tunjuk korang. Korang google saja greenscreenmemes.com dan dekat situ dia ada pelbagai jenis green screen video yang korang boleh pilih. Contohnya macam ni. 我有自己的原则，我不想一辈子让人踩在脚下。你以为我是臭氧贩子？我这3年就是想等一个机会，我要争一口气，不是想证明我了不起。 Faham lah no? Untuk sound effect pula, korang tekan saja sound library dekat atas tu dan korang boleh pilih pelbagai jenis sound effect yang ada. Contohnya ini yang favourite abang. Emotional damage.